Baik, kita kembali lagi menerusi Rampai Pagi yang disiarkan secara langsung dan kita akan terus saja untuk mengikuti satu segmen lagi iaitu Ceramah Ramadan Bulan Mulia. Kesempatan berubah di bulan Ramadan ini yang akan kita bawakan dan kita bersama tetamu undangan kita pada pagi ini. Ya, silakan. Jadi kita ucapkan selamat datang kepada tetamu kita yang mulia Dr. Haji Nur Alizam, Haji Al-Akbar, dan ini kesempatan kita untuk menambahkan ilmu kita lagi bersama dengan Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau dah sihat dapat sini ni itulah kan sudah masuk hari yang ke-24 Ustaz kita ni menjalani ibadah puasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, topik yang akan kita bawakan Ustaz iaitu kesempatan berubah di bulan Ramadan. Jadi sebagai mukadimahnya kami serahkan pada yang mulia Ustaz, silakan. Baik, terima kasih Is dan juga Atul Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ftah alaina futul arifin wa faqihna fid din wa alimna ta'wil wa hdina ila sawa'is sabil. Allahumma hidayati shawab wa ba'. Alhamdulillah, pertama-tama kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayah daripada Allah Subhanahu wa taala juga kita dapat meneruskan kehidupan kita pada hari ini hari ini sudah pun masuk, tadi kata Tuan Is tadi pun menyebutkan hari ini sudah 24 Ramadan. Artinya kita masih diberikan kesempatan, peluang untuk kita terus melakukan perkara-perkara yang berkebajikan, perkara-perkara ibadah, dan semata-mata kita mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam waktu yang sama kita meninggalkan apa jua perkara yang boleh mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua akan mendapat rahmat, perlindungan dan keselamatan daripada Allah Subhanahu wa taala juga. Amin ya rabbal alamin. Kalau kita ni bercakap tajuk mengenai dengan kesempatan untuk berubah di bulan Ramadan ini, sebenarnya kita selalu menekankan Ramadan adalah sebagai medan untuk mendidik diri kita, mendidik jiwa kita. Tarbiyah, ya betul, tarbiyah. Dan tarbiyah itu, pendidikan itu sebenarnya ialah untuk membentuk syakhsiyah, kepribadian seseorang itu, ataupun merubah kepada sesuatu yang mungkin kepada kejahilan, kepada berilmu, kurang baik kepada yang baik, atau yang baik kepada yang lebih baik. Jadi ini sering kita perkatakan, sebab itulah disebutkan Ramadan ini adalah bulan yang banyak kelebihan, banyak kebaikan-kebaikan yang mana berlipat-lipat kali ganda untuk kita memperolehinya. Bahkan kalau kita melakukan perkara sunat, maka perkara sunat itu sudah seolah-olah seperti di-upgrade menjadi perkara-perkara yang wajib. Bahkan perkara wajib kalau kita lakukan sudah menjadi berganda pahalanya kepada 70 kali ganda. Begitulah kehebatan, kemuliaan bulan Ramadan. Jadi ia hanya ada di bulan Ramadan. Sebab itulah kalau kita mendengar bahawa bulan Ramadan ini adalah ditutup pintu neraka dan syaitan dibelenggu. Artinya di sini menunjukkan bahawa peluang untuk melakukan kejahatan itu tidak ada sebenarnya. Ihsan juga betul. Sebab kita hanya berfikiran, mindset kita hanya untuk kebaikan. Kebaikan kita untuk berubah supaya menjadi apa yang dikehendaki di dalam Al-Quran itu ialah kenapa difardukan puasa itu ialah untuk kita menjadi orang bertakwa. Bertakwa ini ialah orang yang very important person, VVIP di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu berubah. Juru berubah kita, cara kita mungkin kita mengabaikan ibadah, kurang berjemaah. Sekarang Ramadan untuk kita, peluang kita untuk berjemaah. Mungkin sebelum Ramadan kita kurang membaca Al-Quran, tapi sekarang kita sudah rajin baca Al-Quran dan banyak-banyak perkara yang positif yang kita boleh lakukan. Namun begitu, Ustaz juga Atul, saya ingin menyentuh di sini juga ialah kesempatan kita, peluang kita berubah di bulan Ramadan. Kita berpuasa dalam satu era, kalau kita boleh sebut sebagai
dalam situasi yang kita tahu sekarang ini, wabak COVID-19, itu disebut sebagai era new norm. Kebiasaan yang baru. Jadi kita kena biasakan dengan perkara yang baru ini. Saya buat satu contoh. Satu contoh lah kalau kita ingin peluang kita untuk berubah. Kalau di masjid, surau, ibadat semua sudah ditutup, belum lagi dibenarkan. Kecuali kalau mengikut kenyataan sebelum ini, insya-Allah pada 29 Mei nanti untuk solat Jumaat, fardu Jumaat, itu pun ada SOP-nya yang perlu kita ikut. Jadi di sini menunjukkan kepada kita dari segi ibadah, kalau seorang ayah atau seorang suami yang sering pergi ke masjid, mengemarahkan masjid, bertarawih, tapi sekarang ini apabila dalam situasi ini masjid ditutup, jadi dia perlu berubah bukan untuk tidak baik, tetapi berubah kepada sesuatu yang satu perkara yang dia kena buat kalau sebagai seorang suami, seorang ayah, iaitu dalam soal ibadah ialah dia masanya ini adalah untuk mengemarahkan rumah tangganya, menjadi imam. Ni kalau yang suami-suami yang dah berapa lancar membaca ni kedapatan ni, barangkali kalau Atul dah ada masalah ni, suaminya imamnya boleh jadi imam. Pun dah ada masalah ni, boleh jadi imam. Masya-Allah. Jadi sekarang ini peluang untuk kita mengemarahkan rumah kita kan. Kita bawa anak-anak kita, dah ada masalah. Sebab kalau tidak, jangan ada orang down. Allah, yang dah syok kalau tarawih ni seorang dua nganya anda syoknya. Jadi baginya tarawih itu hanya dia perlu membuat di masjid sahaja ataupun bertadarus. Sekarang kita berubah. Kita kena biasakan. Mau tidak mau kita kena biasakan dalam situasi sekarang ini kita taat kepada kata-kata ulil amri kita, apa yang dikatakan ditetapkan oleh kerajaan, pihak-pihak yang berautoriti, kita kena ikut. Kita wajib ikut. Jangan hanya kerana kita ni terlalu mempush apa ninya masjid belum dibuka, kami rindu ke masjidnya. Kadang-kadang ada orang bercakapnya, sekarang masjid dibuka dah jauh ke sananya, contohlah. Kemudian barangkali yang keduanya yang kita lihat, kita boleh berubah di bulan Ramadan ini, kita kesempatan ini Allah takdirkan ialah dalam kita dari segi kita berbelanja atau berbelanja secara umum, termasuklah juga menyediakan bahan ataupun makanan ataupun hidangan untuk berbuka atau bersungkai. Dulu barangkali kalau tahun-tahun biasanya kita akan pergi ke gerai-gerai Ramadan. Kita beli, ini ujian je ni, dugaan lihat ini nyaman. Kan dimakan. Lawak selongsong, salai nyaman. Lihat sini salman pun nyaman. Ayam tajau. Wah, ajak ayam tajau. Macam-macam sekarang. Macam-macam. Ini apa namanya kreativiti kita sebagai peniaga. Alhamdulillah. Jadi kadang-kadang kita membeli banyak, kita beli kadang dah cukup tangan. Cukup tangan, bawa ke rumah, kita berbuka, akhirnya kita makan lah biasa kita ni makan saja. Makan kurma pun dalam tiga biji kemudian kita minum air kenyang. Alhamdulillah. Lihat saja, lihat mie, lihat nasi, jadi kita makan, akhirnya berlaku di sana pembaziran. Tapi sekarang kita peluang untuk kita berubah, membiasakan kita supaya tidak membazir. Kita hanya menyediakan apa yang ada, yang ada di rumah kita. Kadang-kadang ada semua orang rajin memasak kali apa namanya, menyediakan juadah untuk keluarga. Jadi dia masak 1-2 saja. Ada ikan, ada sayur. Yang penting healthy food lah. Artinya yang apa namanya, yang berkhasiat. Ada sayurnya. Jadi di sana kita lihat berubah kita menjadi seorang yang tahu mengatur permakanan. Kemudian maaf juga barangkali kalau kita beli di gerai mungkin ada yang kurang menitik beratkan soal healthy ini, kesihatan. Yes, minyaknya mungkin ada yang minyak yang balik dipakai. Tapi kalau kita di rumah, kalau seorang ibu atau seorang anak yang menguruskan apa namanya, yang selalu menguruskan soal permakanan ini, dia akan tahu. Jadi ini kita peluang kita untuk berubah kepada mungkin cara hidup, cara pemakanan yang ada unsur-unsur pembaziran kepada yang berjimat ataupun yang daripada yang kurang sehat kepada yang sehat.
Jadi ini barangkali peluanglah dalam suasana situasi sekarang ini. Barangkali kalau kita lihat, walaupun sekarang ini restoran sudah pun dibenarkan, boleh dibuka, cuma ada dalam syaratnya hanya 30% sahaja yang dibenarkan masuk mengikut kapasiti sesebuah tempat makan itu. Kita perlu jaga SOP juga. Kita ni jangan juga terlalunya kita ni orang lepas bebas lah. Terlalu iski. Perlu ada penjarakan fizikal, penjarakan sosial. Kita masih juga kena ikutlah apa yang dikatakan pihak-pihak yang berwajib, yang berautoriti, yang menetapkan syarat-syarat ini. Kita kena tahu apa yang mereka letakkan, apa yang kerajaan buat, pasti ada kemaslahatannya. Kemaslahatan. Kerana kita tidak tahu kan penyakit COVID-19 ini ataupun coronavirus ini, dia kadang-kadang tidak ada simptom. Kalau kita dengar daripada penjelasan pihak-pihak yang berwajib, tidak ada simptom. Tahu-tahu positif. Ada dalam badan kita. Kadang-kadang dicek ia punya temperature panasnya normal. Tapi rupanya dia ada. Ini yang kita khawatiri. Kita bukan menakutkan, bukan. Tapi kita perlu berhati-hati, berwaspada, berjaga-jagalah. Kerana sebab itulah alhamdulillah di negara kita Brunei Darussalam, kita ini bersyukur kita tidak sampai kepada tahap lockdown seperti di tempat-tempat lain. Dan saya yakin dan saya percaya apa yang ditekankan oleh pemimpin kita, raja yang kita kasihi, untuk kita sentiasa mengimarahkan Brunei ini dengan Al-Quran, dengan zikrullah, jangan henti-henti untuk berdoa. Kita baca Al-Quran di rumah. Jadi untuk kita memohon keberkatan dari memohon pertolongan, perlindungan daripada Allah SWT. Betul sekali. Jadi dengan berlakunya pandemik COVID-19 ataupun kita sekarang berhadapan dengan coronavirus ini, Ustaz, sedikit sebanyak merubah norma kehidupan kita ni. Jadi sebetulnya hikmah yang terkandung banyak sekali. Betul. Jadi sebetulnya juga itu memerlukan pola pemikiran kita ni, macamnya Ustaz tadi, itu depends ataupun terserah pada cara kita ni berfikir. Kalau kita ni menerima, memang kita ni hidup masa ni dalam keadaan yang amat sukar dalam berpuasa dan sebagainya, kanak-kanak sekolah pun belajarnya cara cuma ni kan. Jadi kalau kita ni berfikir secara positif, mungkin dapat tani rubah yang mungkin sukar itu menjadi kita ni memudahkan. Sebab itulah kalau kita dalam soal keimanan, ciri-ciri orang beriman itu ialah ia sentiasa bertawakal. Bertawakal sini kita perlu, tawakal itu ada satu sifat yang amat mulia. Tawakal artinya pergantungannya segala-galanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kita kena faham konsep tawakal. Jangan kita menyalahartikan tawakal itu hanya berpeluk tubuh. Tanpa usaha. Tu ramai-ramai orang dapat tawakal saja. Sanu saja, mun kana-kana indah-indah. Ini tapi kebersihan dah dijaga. Ini suatu tawakal yang kurang tepat. Tapi kalau orang bertawakal ini sebenarnya ialah ia menimbulkan suatu keyakinan, menghilangkan ketakutan, dan ia ada usaha ikhtiar. Ada usaha dan ikhtiar untuk dia lakukan. Jadi bukan maksudnya dia berpeluk tubuh saja. Dan orang yang mempunyai sifat tawakal ini, dia mempunyai sifat optimisnya tinggi. Sentiasa berpandangan positif. Sebab itu Is dan juga Atul dan juga para penonton dirahmati Allah, orang bertawakal ini kalau dia melihat sesuatu ujian, musibah, dia tidak hanya melihat dengan mata panca indera yang zahir sahaja. Lihatnya, aduh payah ni, dah dapat itu, ini. Tapi orang yang bertawakal, dia akan melihat juga dengan mata hatinya. Kerana ada perkara yang positif, ada hikmah di sebaliknya. Sebab sesuatu yang Allah takdirkan, Allah turunkan, Allah uji kepada kita, pasti ada yang sudut positifnya kalau kita melihat dengan mata hati kita. Contoh, saya ambil contoh lagi dalam dan juga Isa dalam bulan puasa ini tapi persekolahan sudah pun mula bercuti hari ini tidak silap. Kalau kita lihat dari segi pendidikan saja, selalu kita dengar keluarga adalah guru yang pertama. Kita sering mendengar. Cuma mungkin kita mendengar hanya dari segi slogan ungkapan. Tapi praktikalnya mungkin kita kurang melihat. Tapi kerana kita menyerahkan, ibu bapa menyerahkan anaknya kepada guru-guru di sekolah. Tapi kalau dalam
COVID-19 ini, kita nampak praktikalnya. Bukan lagi sebagai slogan. Betul-betul ibu bapa itu sebagai guru yang pertama. Sehingga kan adanya rupanya guru di rumah lebih garang daripada guru di sekolah. Jadi orang pun tahu macam mana kerenah anak masing-masing. Jadi di sana akan menimbulkan penghargaan kepada guru itu sendiri. Ya Allah, anakku baru 2 ni. Macam mana ni sudah usulnya. Apalagi guru di sana. Jadi dia mendidik. Dan di sana juga hikmahnya. Ibu bapa mengetahui perkembangan pendidikan pelajaran anak-anaknya. Kalau anak-anak 7 orang macam mana tu? Masya Allah. Itu kena pada pada tu. Perlu kena share kalau Ustaz. Jadi ini yang perlu kita ni perhatikan. Kita lihat di sini bagaimana ya Allah. Cuba beginilah pengorbanan seorang guru. Hatta barangkali kalau seorang ayah atau ibu yang menjadi guru pun saya rasa mungkin akan menghadapi situasi yang berbeza. Kerana yang diajarnya di sekolah anak-anak orang lain contoh. Tapi kalau di sekolah ini anaknya sendiri. Jadi mungkin ada perbezaan. Double lah tu double. Dia juga online mengajar anak murid, dia juga mengajar anak di rumah. Jadi online. Tapi kadang ada orang mengumplain juga. Lain banyak. Apa yang diajar di sekolah lain banyak. Namanya online. Atau bergurau. Baik Ustaz, dengan waktu kita yang sangat terhad sekali, kurang daripada 1 minit ini, mungkin dapat kita ni kongsikan bersama, mungkin ada kesimpulan atau huraian ingin Ustaz sampaikan. Silakan. Baik, jadi secara kesimpulan dapat kita sentuh ialah kita masih ada berbaki dalam lebih kurang 4 atau ke 5 hari atau 5 ke 6 hari. Kalau kira hari ini 24 Ramadan, maka kita masih ada peluang untuk berubah. Mungkin sehari yang kita ada itu kita gunakan untuk kita manfaatkan sebaik-baiknya. Yang penting apa yang berlaku di sekitar kita, situasi yang ada, tidak menghalang untuk kita melakukan ibadah puasa dan tidak menghalang kita untuk mengimarahkan, menghidupkan bulan Ramadan dan juga tidak menghalang untuk kita berubah menjadi seorang hamba insan Rabbani, bukan menjadi insan Ramadhani sahaja. Artinya Ramadan saja dia beribadah, Ramadan saja dia berubah, tapi perubahan itu terus dibawanya selepas Ramadan, Syawal sehinggalah ke bulan-bulan seterusnya. Jadi itulah kita berada di 10 malam terakhir. Ya betul. Jangan di satu lagi mungkin ada masa sedikit. Silakan. Dalam kita mengejar kelebihan Lailatul Qadar, selalu kita tekankan dengan solat, kita membaca Al-Quran. Tapi perlu kita ingat, kita juga boleh meraih kelebihan Lailatul Qadar itu dengan cara kita bersedekah kepada anak yatim, golongan yang memerlukan, kita mengeratkan silaturahim dengan keluarga kita, adik-beradik kita, dengan jiran kita, kita menolong orang yang susah. Sebenarnya ini pun juga dapat cara untuk kita meraih kelebihan Lailatul Qadar. Kerana meraih kelebihan itu bukan mementingkan individu diri sendiri saja, tapi juga ialah mementingkan siapa yang ada sekeliling kita atau masyarakat yang ada, dan juga kita juga di sana boleh mempelbagaikan perbuatan kebaikan. Pasti perbuatan kebaikan jika dilakukan dengan betul, dengan niat yang baik, pasti insya-Allah Allah akan memberikan ganjaran pahala yang berlipat-lipat kali ganda berkat bulan Ramadan ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Jutaan terima kasih kita ucapkan kepada Yang Mulia Ustaz di atas perkongsian ilmu dan juga memberi pandangan yang luas mengenai dengan kesempatan untuk kita ini berubah di bulan Ramadan Al-Mubarak ini. Terima kasih Yang Mulia Ustaz. Terima kasih kembali. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.